Okay, nama saya Azrin bin Min atau lebih dikenali dengan panggilan Apeng lah. Nama saya Muhammad Ahmad Dinis bin Azrin. So, saya pemilik KJ Auto Work yang telah beroperasi hampir 10 tahun. Dan posisi saya sebagai di AKG ni ialah Operation Manager lah. Jadi kita dari kerja untuk ini menyediakan perkhidmatan servis berkala, aircon dan juga engine overhaul. Okay, kami di AKG ini memberi peluang kepada anak muda untuk belajar dalam bidang automotif dan kami juga akan mengeluarkan sijil yang diiktiraf oleh JPK. Okay, selain di AKG Kota Masai, kami juga akan beroperasi di AKG Business Park, Hussein Dhabi Business Park. Dan kami menyediakan servis yang lebih eksklusif kepada owner-owner Recon Car dan Conti Car lah. Customer-customer kami merupakan customer-customer kereta-kereta Recon. Tapi di samping itu juga, kita memberi servis juga kepada kereta-kereta selain daripada kereta Recon seperti kereta Malaysia dan juga kereta-kereta Jepun. Kami juga merupakan panel kepada syarikat MyOpal, EasyCare, Smart Warranty, AZ Warranty dan APEC Warranty. Kalau korang nak servis dan membuat proses claim, korang boleh datang di AKJ Auto Work untuk mendapatkan perkhidmatan tersebut. Untuk staff-staff kami juga, kami menitik beratkan tentang disiplin. Setiap hari kita akan mengadakan briefing, iaitu briefing untuk memberi kerja dan juga arahan-arahan yang sepatutnya mereka tahulah sebelum mulakan kerja. Kami juga menitikberatkan tentang keselamatan dan kualiti kerja kami. Di samping itu juga, kami menyediakan peralatan yang terkini untuk menyelesaikan masalah customer kami dengan lebih cepat dan lebih tepat. Kita menitikberatkan tentang kebersihan dan kualiti kerja. Spare part yang kita gunakan adalah spare part yang original dan berkualiti. Kita menggunakan minyak hitam yang berkualiti yang diiktiraf oleh ISO dan juga API. So, minyak yang kita gunakan adalah minyak yang diinsurankan dan kita memberi jaminan untuk kualiti minyak tersebut. Cabaran-cabaran kita ialah kat sini, bersainglah. Kat pasir gudang ni memang banyak workshop. Okey, cabaran kita yang kedua ialah pada spare part lah. Okey, dengan banyak-banyak bengkel yang dekat sekitar pasir gudang ni, kita susah untuk dapatkan harga. Sebab kat luar ni macam-macam harga lah. Banyak harga untuk bengkel-bengkel lain tak sama dengan harga kita. Supplier pun bagi kita dengan harga yang mahal. Jadi susah untuk kita fixkan harga untuk customer kita lah. Untuk melayari laman sosial kami, anda boleh pergi ke Facebook, TikTok, Instagram dan juga YouTube AKJ Auto Work dan website kami www.akjautowork.com. Dan anda boleh hubungi kami di talian 019-731-6765. Kita
ucapkan terima kasih kepada pihak PUJB dan Kerajaan Negeri Johor kerana menjalankan program Jelajah Usahawan Johor 2023 ini. Dan saya berharap program ini dapat diteruskan supaya dapat lebih membantu ramai usahawan-usahawan di Negeri Johor.